Seperti yang uh, dijanjikan uh, setiap Rabu 10.30 minit malam tapi hari ni uh, ke 10.40 pula nah ya yeah. uh, kadang-kadang kita ni manusia uh, yalah kekangan-kekangan uh, uh, kerja eh yeah. okey baik uh, kita akan bersama dengan uh, bicara fundamental setiap Rabu kita akan bersama dengan uh, cikgu uh, Khairul Nizam ataupun lebih dikenali dengan uh, nama Yun CTC. Okey, uh, hari ini uh, apa yang bakal dikongsikan Allahu a'lam. Uh, saya pun tak tahu dia pun tak ada bagi hint apa-apa. Dia pun okey, macam tu je. Sampai-sampai relax tenang. Okey, tanpa membuang masa kita terus Menyapa uh, menyapalah cikgu kita. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh cikgu. Alhamdulillah, waalaikumsalam. Sihat Assalamualaikum. cikgu eh? Ya? Alhamdulillah sihat. Macam penat dia je. Banyak <laughs> kerja cikgu eh? Ya? sikit lah ha, uh, Lagi nak uh, sampai waktu dia tu kan Itu <laughs> aja. Sana sini, sana sini kita faham okay? Sebagai YB macam tu lah Bakal, bakal <laughs> <laughs> ya, yeah. Nama okay. masuk list tapi tak tercalon <laughs> Lain tahun lah ha, ya, Tak apa insyaAllah ha, lah. Lain penggal banyak lagi, muda lagi hmm. Okay cikgu hari ni Sembilan uh, 9 Ya yeah, okay, uh, 14 kebersamaan Hidri uh, saya suka uh, bertanyakan soalan Tapi uh, tak ada soalan okay? uh, yeah. Biasanya ada orang bertanya soalan tapi tak ada uh, Saya akan uh, terus kepada serahkan kecupang Copang kepada cikgu Untuk meneruskan segmen uh, fundamental kita Silakan cikgu Alhamdulillah <tutuh> Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahirrahmanirrahim Wa bihin nasta'in wa ala umuri dunia wa din Asmanallah wa limal wakil Nikmal maula wa limal nasir Subhanakan al-ilma lana illa ma'alam Tana inna ka antar hakim Rabbi syurah li sadri wa syurli amri Wahlul u'lata min lisani Ya fiqaulu kauli amma ba'du Alhamdulillah Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh Dan salam sejahtera kepada semua Pendengar-pendengar setia Sisi FM di luar sana Tidak kira pejual terbelakang anda Tidak kira pejual trading style anda Tidak kira pejual lifestyle anda Tidak kira pejual komposisi trade method anda kena pakai sepanjang masa Asalkan saja ia bermanfaat Marilah, marilah bersama-sama kita panjang-panjangkan Alhamdulillah Rabbil Alamin Syukur kepada Allah SWT Sekali lagi saya berikan ruang dan waktu dan kekuatan Ketika ini untuk bersama-sama ke udara secara live on air Melalui bicara fundamental Khususnya pada malam-malam Bila -malam, -malam um, Dia tak sebut lagi tu Kesayangan <laughs> Dan juga malam-malam permintaan -malam kaum-kaum ibu Dan kaum-kaum wanita di luar sana <laughs> Ladies and ladies night rasa mana yang mana Pak Syukur selalu tunggu dialog-dialog sebegini so, eh. Yep. Alhamdulillah. <laughs> um, menarik untuk kita berkatakan untuk sepanjang minggu ini uh, ada situasi current uh, market uh, economic data yang mungkin ada kesesuaiannya untuk kita cuba skodeng-skodeng kan ya eh. insya-Allah. Um, overall secara keseluruhan hari ini 25 April 2018 um, bersama dengan Syakban 7 hari bulan Syakban tak silap saya. Bila masuk? 9. 9 Syakban ya alhamdulillah. Dan hampir pasti minggu hadapan kita akan uh, menyambut Nisbu Syakban Jadi okay. saya akan ambil kesempatan okay. ini kepada semua kaum muslimin dan muslimat di luar sana um, Hayati Nisbu Syakban insyaAllah um, Perhebatkan ibadah pada malam tersebut uh, Seawal jatuhnya gelincir matahari sehingga terbitnya fajar insyaAllah uh, Segala ibadah yang bersesuaian Apa sahaja ibadah yang mendorong ke arah ketakuan kita kepada Allah Mudah-mudahan akan sentiasa mendapat uh, perhatian Perhatian dan kasih sayang Dari Allah Untuk kita mencapai Apa yang kita inginkan Ingatan itu juga Untuk diri saya sendiri Sebenarnya Okay Baik Okay Terusnya untuk sepanjang Minggu ini Jika dilihat Melalui data berkala Seperti mana lazimnya Kita tahu High impact High impact terkini Hari ini Hari Rabu 25 April Hanya ada kelihatan Haa di papan saya ini ni eh, papan pula di monitor saya ini hanya kelihatan satu saja high impact iaitu crude oil inventories yang dah pun uh, langsai jadual ini diterbitkan dengan bacaan terbitan 2 juta 200 ribu barrel uh, tong minyak yang dihasilkan melalui fokus hanya menyusut negatif 1.6 juta so ini akan memberi kesan kepada Brent oil dan juga crude oil secara langsung terhadap situasi harga minyak terkini Okey, uh, namun jika dilihat keseluruhannya dalam bentuk kalender yang kita nampak bermula pada hari Selasa, hari uh, Isnin kita tak ada high impact, hari Selasa semalam 24 April, seterusnya hingga kepada 27 April ada beberapa perkara penting yang akan tuan-tuan ataupun traders di luar sana hadapi, terutama pada mereka yang meminati um, The Shinzo Abe uh, dan juga uh, Rabuni governor kesayangan beliau ya, yeah, uh, iaitu Koroda dia akan melakukan press conference secara officialnya dan juga outlook reports tentang Bank of Japan. Uh, policy rate juga penting di mana kita tahu Bank of Japan yang dah beberapa tahun saya katakan bahawa negative interest rate policy ataupun uh, NIRP dan satu masa isu yang cukup hangat dan panas mengejutkan dunia apabila Bank of Japan memotong uh, interest rate mereka kepada paras negatif kosong perpuluhan kosong satu dan Dilihatkan di bawah ini juga kita nampak bahawa 0.10% negatif masih kekal dan dijangka pada hari Jumaat nanti 27 April juga mencatatkan lagi bacaan yang dikatakan tidak melalui perubahan. Even though saya sendiri melihat situasi Bank of Japan di kali ini masih lagi dalam keadaan bertenang, masih dalam keadaan tidak ada ura-ura uh, ataupun spekulasi maupun sentimen yang melihatkan bahawa ia dalam keadaan tertekan tidak masih lagi flow cantik clean and clear macam mana uh, apa ni plan yang dirancang oleh Abinomics sebelum ini hampir 3 tahun sehingga beliau berjaya mengangkat kerusi sebagai presiden ataupun perdana menteri Jepun hingga sekarang masih lagi didominasi oleh uh, parti beliau ini bermakna monetary policy bank of Japan tidak berubah dan kita lihat bahawa Jepun dalam keadaan yang cukup baik sekarang ini uh, bertenang dan mampu untuk uh, mengawal situasi kewangan mereka on progress so itu adalah hari besarnya pada 27 April this is mostly uh, second high impact yang akan memberi kerangsangan kepada mereka yang trade GBP JPY uh, yang selama ni di Penang sendiri pun masa saya dibawakan ke Penang masing-masing taksub masing-masing fanatik masing-masing melihatkan bahawa forever and ever uh, GBP JPY akan mengalami kejatuhan berterusan sehingga hujung tahun begitu sekali um, pandangan ataupun analisis daripada rakan-rakan kita dalam berkongsi uh, maklumat-maklumat sebegini bagi membantu mendapatkan trade profit yang baik. Okey, so bermakna JPY dalam keadaan support yang cukup seronok dan cukup selesa. Ah, uh, tu GBP JPY mereka-mereka ni semua mesti sudah uh, bersiap sedia ataupun sedang dalam keadaan yang profitable. Seterusnya currency yang akan kita fokus adalah USD JPY juga mengalami satu income yang cukup menarik, satu formation yang cukup baik. Uh, di mana untuk sepanjang minggu ini kita lihat stock index bagi American dollar dalam keadaan yang sustainable dalam keadaan yang ascending meningkat even though stok kastik menantikan ataupun menunjukkan banyak bacaan-bacaan USD dalam keadaan yang overbought, overbought dan overbought iaitu satu zon di mana wajib untuk dijual kerana sudah sampai kepada satu paras harga maksima namun USD percaya mengatasi sentimen tersebut ataupun indikator ekonomi tersebut dipatahkan terus mendapat demand khususnya di peringkat stock market di peringkat bond di peringkat treasury yield perbandaraan dan menafikan bahawa dolar sekarang ini dalam keadaan sedang memulih. Alright, seterusnya hari Khamis. Ah ha, itu esok ya eh, tuan-tuan, esok. Esok ni sesuatu yang menarik perhatian saya dan saya rasa di luar sana sudah maklum bahawa kita menantikan um, penampilan ataupun kemunculan um, Muhammad Mario Draghi. <laughs> yang akan um, melakukan press conference secara langsung pada jam 8:30 malam eh okey dia ada ECB press conference ini yang dia dinantikan oleh semua uh, investors dan trader di seluruh dunia bagi melihat um, situasi Europe Central Bank ataupun ECB di mana uh, last statement Mario Draghi pada dua minggu yang lalu beliau dan juga semua jawatan kuasa ECB bersetuju bahawa Eurozone dalam keadaan yang solid dalam keadaan yang cukup baik untuk dalam keadaan yang membina dan membangun ini memberi gambaran uh, supporting terhadap euro untuk berada pada paras harga sasaran ECB dalam keadaan yang baik dan dijangkakan sekiranya statement ini yang yang telah pun beliau mention pada 2 minggu yang lalu uh, esok diriliskan dengan fakta-fakta seperti inflasi uh, monetary policy seperti uh, ni fakta tentang situasi euro uh, 0.00% interest rate yang dijangka akan dipotong ataupun dinaikkan okey macam mana yang dilakukan oleh Jepun dan juga CHF dilakukan baru market akan terangsang merangsang dan mengangkang. Ha Ujungnya macam tu. <laughs> so saya lihat hari ini dan beberapa semanjang minggu ini ramai trader di luar sana membuat um, analisis bahawa menjual euro mengatasi American dollar amat relevan. Melalui situasi itu kita dapati bahawa the technical menunjukkan peluang untuk menjual euro pada saat ini ataupun bermula pada minggu lalu sehingga kepada minggu ini boleh memberi peluang potensi yang baik. Namun, uh, ini adalah induk penting yang akan memendorong sejauh mana jatuhnya euro untuk terus berpanjangan ataupun mendapat support apabila uh, Mario Draghi uh, memberi statement dia yang jelas. Okay. So 7.45 pada 26 April esok juga adalah minimum bid rate bagi situasi interest rate ECB Ini eh 0.00% Saya menjangkakan jika dia melakukan penguncupan kepada 0.10% ya? Yeah. Seperti mana ni Jepun ni NIRP dilakukan begini uh, Yang pertama euro akan mengalami kejatuhan Selepas itu baru dia akan mengalami sustainable Okey, sekiranya dia kekal 0.00% pada bacaan yang sama, ini bermakna tiada sebarang penggubalan monetary policy euro sustain. Dia akan dalam keadaan sustainable untuk lebih tinggi lagi. Ha, dan akan berpandukan kepada data dependent dari semasa ke semasa untuk support. Sekiranya ia bertambah kepada 0.10%, eh, ini negatif tapi plus, ha, automatically euro akan beat dan akan meroket Sampai kepada paras um, shilling CTC ni atas sikit lah uhuh. Tak ada jauh sangat lah, sikit je uh, Ni atas Tinggi juga tu? Tinggi juga eh. boleh tahan lah Shilling yang mana? Tingkat berapa? <laughs> Tingkat ajar <adjust> sekali <laughs> okay. Okay. Itu antara kelebihan dan kemudahan Jadi untuk mereka yang dirasakan mungkin tercicir ataupun tertinggal Maklumlah, waktu ni waktu mahrib, kita pun faham yeah. Dan Selalunya waktu-waktu beginilah, waktu-waktu yang uh, Kritikal, waktunya singkat yeah? Kita pun maklum uh, Tak apa, kita biarkan dia flow Untuk melepasi bacaan-bacaan tertentu Result ini keluar dan kembali Semula pada pasaran, khususnya Fokus kepada press conference ini Nanti uh, okay. Jadi Jadi um, Daripada press conference inilah nanti baru kita akan nampak reaksi market sebenar. Adakah dia menyebelahi Euro untuk sustain, ataupun dia kecewa dengan situasi ECB ataupun Mario Draghi itu sendiri yang tidak menyokong. Harus diingat Mario Draghi um, mengharapkan mengharapkan, eh. beliau secara peribadi mengharapkan euro supaya lebih rendah nilainya kepada paras 1.18, bukan pada paras sekarang 1.23 hingga pada 1.21, 1.25 bukan itu, sebab the best uh, harga yang pertengahan adalah harga yang terbaik untuk melakukan balancing terhadap situasi inflasi sebenarnya dan tidak mustahil euro boleh kembali kepada paras 1.18 iaitu mengalami jualan uh, oleh kerana statement lagi ini tetapi kenapa euro semakin konsisten dan semakin uh, liat untuk mengalami kejatuhan ya daripada satu minggu ke satu minggu malah dah lebih pada sebulan setengah tak mengalami kejatuhan melepasi paras 1.20 kerana apa kerana data dependent dia fakta ekonomi dia memang baik tak boleh dinafikan uh, itu antara sebab so it's not about ragi yang mem mempengaruhi pasaran untuk jatuh tetapi data dependent itu sebenarnya yang mendorong investor untuk masuk dalam pasaran ragi ada peratusan tak mustahil cakap di mempengaruhi market namun fakta mendominasi segalanya ya yeah. okey seterusnya hmm um, untuk uh, kehadapan sedikit okey um, antara high impact untuk hari kamis kita ada call durable goods order bagi monthly ni untuk bulanan bagi bulan 4 uh, bulan 3 yang lalu yang akan dijala, diterbitkan pada jam 8:30 serentak okey so ini um, akan memberi kesan kepada american dollar apabila memerlukan bacaan 0.5%. Baik. Jika dilihat pada bacaan yang ada sekarang ini, sebelum ini dia mencatatkan bacaan 1.0 bermakna tinggi bacaannya dan dilihat menyusut. Dan apabila dia menyusut, dijangka bacaan bagi ataupun result yang akan dijangka terbit adalah uh, seimbang ataupun meningkat. Kita perlukan bacaan yang meningkat eh kepada 0.6, 0.7 dan seterusnya. Jika dia kekal 0.5 dolar dalam keadaan yang tidak mengalami volatiliti yang cukup kuat, yeah. sederhana sahaja ataupun perlahan, okey dan dia akan terpengaruh dengan ECB press conference, satu. Dan jika ia semakin menyusut uh, kepada 0.4 atau lebih rendah daripada itu, automatically dolar akan mengalami sell off, yeah. sell off, sell off yang agak crash juga uh, mungkin sampai 5.60 pip untuk UJ jatuh tidak mustahil. Um, eh rendah mungkin boleh berlaku ya. Yeah. Okey, so ini semua bergantung kepada situasi uh, a yang berjadual. Okey. Pilih time frame terbaik masing-masing untuk melihat situasi yang mudah bagi memilih counter counter yang anda gemari. Seterusnya, kembali sedikit lagi kepada 27 April sebelum saya kupas situasi market semasa. Untuk sepanjang JPY ataupun yen, kita tahu bahawa polisi rate yang dinantikan adalah satu penambahan ya eh. daripada negatif 0.10% kepada 0.00% jangan terkejut dia 0.00 dia kena kembalikan dulu kepada um, stat line dia stat line dia ok jika dia semakin menyusut kepada 0.20 0.15 atau lagi bawah ini bermakna JPY akan semakin rendah untuk permulaannya akan semakin rendah. Namun harus diingat semakin direndah bermakna dia akan menarik perhatian pelaburan untuk masuk dalam negara Jepun. Uh, kos-kosnya rendah kan siapa tak nak melabur kan? Maksum, eh? Betul tak maksudnya? Betul. ni, kalau kos mahal orang berkira-kira. Ya, uh, betul. Sebab murah. Macam saya kata simpan 100 yen uh, kena potong 10% kena potong 10 yen tinggal 90 yen kadang-kadang <laughs> orang hangin juga lah hanat betul kau <laughs> tak pasal-pasal kau potong duit aku. Aku bagi kau duit, aku duit aku pula kau potong eh. Oh, patutnya dapat untung kan. Ha, tapi tu cara Jepun untuk berniaga. Dan disokong oleh seluruhnya dan berjaya sebenarnya sistem ni dan saya respect ni yang dipanggil sebagai patriotisma. Uh, sokongan rakyat Jepun kepada Jepun. Ha, uh, bukan semua orang mampu buat macam ni Eh? Ha, uh, even though yang jutawan bilioner apa berkira-kira walaupun lima sen. Eh, walaupun dah kaya tetap berkira sebab benda ni Uh, istilah orang Melayu panggil, eh niaga bang, mau kira bang uh, Istilah dia <coughs> macam tu kan Eh, siapa pula yang kurus ni? <coughs> Anak siapa ni? <coughs> kurus kan? Kurus betul ni ha. uh, okay, uh, Saya maaf sedikit iklan sebab ada peminat dekat luar ni Dia fanatik sangat sampai ketuk-ketuk dinding <coughs> <coughs> Okay, seterusnya kita ada <coughs> <Sapa> <coughs> Baik Monetary Policy Statement Dalam istilah Monetary Policy Statement BOJ Outlook Reports BOJ Press Conference ini Dia akan berlaku dalam keadaan yang serentak Bila Istilah tentatif ni kita tak dapat jangkakan Waktu yang spesifik Commonly uh, dia bermula jam uh, Waktu permulaan pejabat lah. Macam kita di Malaysia jam 9 Jepun lebih kurang sama jam 9 Dan dibawa hingga kepada jam 3.30 petang Ataupun 4 petang baru dia habis itu kesannya dan kembali untuk uh, press conference dia akan berbual sebelah petang kebiasaannya dia dari jam 3 hingga jam 4 petang uh, this is ini yang akan menjadi uh, tumpuan paling penting macam mana hala tuju uh, BOJ terhadap uh, market global sekarang so GBP JPY AUD JPY CAD JPY euro uh, JPY uh, USD JPY lagi apa yang saya tak sebut uh, CHF JPY dan ke, ke belakangnya di Y Y Y Y Y akan terkesan sangat dengan apa yang dinyatakan oleh Kuroda nanti. Okey, so kekalkan momentum kefahaman anda tentang situasi sama ada dalam bentuk teknikal ataupun fundamental uh, untuk melihat kesesuaian. Pada makro melihatkan tak ada sebarang perubahan. Okay? pada saya mm, takkan ada sebarang perubahan yang besar terhadap uh, outlook ekonomi untuk Bank of Japan. Remain constant yeah? Dan apa yang mereka perlu lakukan adalah Melihat lagi review untuk suku tahun ke depan Sehingga bulan 6 Baru situasi ini akan uh, Nampak ada perbezaannya okay? So bermakna jika tak ada perubahan JPY steady untuk semakin Tinggi atau semakin rendah? Untuk semakin rendah Bukan semakin tinggi, semakin rendah yeah? Sebab dia masih dalam situasi Tidak ada sebarang suntikan ataupun penggubalan ya? Yeah. dan jika ia berubah aa, mungkin akan semakin tinggi berubah dalam pada maksud saya adalah istilah sama ada perlu dilakukan uh, quantitative easing ya? Yeah. So, perlu dilakukan monetary stimulus perlu dilakukan kenaikan rates ya, yeah, central bank atau penurunan ini antara induk penting dan yang paling mustahak adalah inflasi inflasi Jepun Jika inflasi Jepun dinyatakan baik on track Bermakna JPY akan support So tak ada kejatuhan yang amat kuat sangat Dan tak ada kenaikan yang terlalu kuat ya? Yeah. Bersederhana Jika inflasi tidak dalam keadaan sasaran JPY akan semakin koyak So GJ akan semakin lagi tinggi Bukan semakin jatuh akan semakin tinggi UG juga akan semakin tinggi Euro JPY juga akan semakin tinggi Min, Waimah yeah. dan situasi statistik teknikal melihat bahawa di ozone overbought sudah kelihatan Uh, namun inilah yang diletakkan sebagai outlook iaitu suatu forecasting digesting tentang kehadapan situasi ekonomi sekarang so sentiment akan mempengaruhi pasaran dan investor akan terkesan ya yeah. alright seterusnya kita ada chef ah uh, ini mereka yang trade uh, you chef dan sebagainya lah yang ada chef-chef chef belakang dia ah uh, chef master <laughs> chef man chef tu chef team <laughs> okey semua boleh dan merde mereka yang trade pound sterling kita ada GDP untuk quarterly ha ni satu yang menarik untuk pound sterling pergerakan tidak terlalu tinggi dan tidak terlalu rendah tetapi um, ada yang bertanya saya kenapa pound sterling tidak terlalu kuat untuk terbang dan tidak terlalu kuat untuk jatuh ha um, saya kata jawapan saya ada dua je satu ni yang berlaku sekarang yang pertama adalah isu brexit <coughs> Okey so isu Brexit kita tahu bahawa dia semakin hampir untuk settle dia pada bulan 3 nanti insyaallah 30 Mac ataupun 29 Mac 2019 sekarang dah bulan 4 hampir bulan 5 maknanya lebih kurang di antara uh, tak lama 10 10 lebih kurang 12 bulan 13 bulan lagi untuk selesai lebih kurang macam tu okey so maknanya apa setiap fasa perlu ada improvement dalam deal ah ha, itu penting. Dan lagi satu, um, situasi Bank of England eh kena lihat ya. Eh. Jika dilihat dalam Bank of England di kalender ini, kita tengok sekejap. Hmm, saya rasa bulan 5, eh, dalam bulan 5 nanti insya-Allah akan ada satu uh, tumpuan penting ya eh, tentang uh, pound sterling di mana Bank of England akan mengumumkan ni inflasi report dia dan juga MPC official bank rates di mana masa ni Mark Kani akan bagi statement 7 malam 10 hari bulan 5 ke depan saya cakap eh ini kesan pada Brexit dijangka akan dilakukan perubahan interest rate ini yang menyokong pound sterling untuk semakin tinggi ataupun mendapat demand versus the American dollar ha, kita bukan cerita sekarang kita cerita 10 hari bulan lebih kurang dalam seminggu lebih je lagi sehari selepas kita PRU ha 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 ha, ha, ha. orang sibuk dia. PRU kau sibuk trade juga sama je apa bezanya <laughs> ok saya ke belakang lagi Okay, alasan kedua saya adalah kenapa Postling mendapat demand sekarang ini. Okay, jika dilihat um, salah satu pada leading economic indicator terhadap currency eh, yang mudahnya adalah stock market, pasaran saham. Okay, um, beberapa ketika ini bahawa stock market uh, di uh, Britain, di UK mengalami satu tumpuan yang hebat di mana pengambil alihan syarikat eh, antara Shiro kepada Takeda, Takeda Pharmaceutical ialah satu nilai hampir kepada 46 billion pound jadi apabila stok pengambilan uh, stakeholder dalam stok mempengaruhi uh, company di UK ini memberi tekanan ataupun memberi rangsangan kepada indeks untuk meningkat, so bila indeks meningkat macam mana saya ceritakan dulu ia adalah satu pointer penting untuk mempengaruhi nilai currency dan juga demand currency so, stock market di FTSE 100 di UK di Lloyds di dalam currency pound sterling dan company Shiro di dalam UK walaupun dia di Dublin tetapi company itu beroperasi di UK so investment masuk membeli company Takeda daripada Jepun melalui transaksi stock market dengan nilaian pound sterling ataupun US dollar okey so Secara tak langsung, transaksi yang melibatkan 64 bilion market akan move Wa imah di dalam keadaan yang sepatutnya katalah ascending meningkat, dia boleh jadi descending. Descending dia jatuh, boleh jadi ascending. Maknanya apa? Rumusannya adalah stok meningkat, currency juga meningkat. Habis cerita. Sebab 64 bilion pound dalam pengambilan stakeholder yang melibatkan transaksi bond, transaksi uh, saham akan mendorong naik ataupun meningkatnya nilai currency. Okey. So, um, secara tidak langsung the leading economic indicator terhadap currency kembali semula kepada rujukan kita iaitu stock market. Kita ada SP500 untuk Wall Street, Nasdaq dan Dow Jones, tapi di UK terpanggil sebagai FTSE 100. 100 company terkaya di UK okey yang mempengaruhi pound sterling. Uh, antaranya adalah Shiro 64 bilion dolar ataupun 46 bilion pound nilai transaksi yang dijangka settle sebelum 5 8 hari bulan 5 hari ni uh, saya tengok jadual ok ni bulan April bulan 5 ni 8 hari bulan 5 dalam ni tak ada jadual tetapi report dah keluar uh, 8 hari bulan 5 transaksi stakeholder bernilai 46 bilion pound perlu diselesaikan jika tidak ada sebarang perubahan terhadap bayaran ganti rugi ataupun uh, tidak puas hati dengan nilai sesaham yang ditawar Okey, 9 hari bulan kita ada PRU 10 hari bulan kita ada MPC votes untuk inflation bank of England so dua bentuk hari dengan selisih satu hari adalah hari besar untuk pound sterling apa yang terkesan GBP JPY paling ketara so saya kata tadi GBP JPY ramai-ramai orang dah berkira-kira kan pound sterling nak terjun-junam sampai hujung tahun tak kisahlah maknanya tuan-tuan trader di luar sana dah mula nampak aa, macam mana cara untuk mengambil peluang as a technical <coughs> setup mungkin dah tahu apa pilihan harga yang terbaik as a macro economy founding ataupun uh, analisis kita nampak apa yang berlaku di belakangnya dan macam mana ia akan terkesan as long as bond, oh, sorry as stake <coughs> ataupun stock meningkat pound sterling akan meningkat walaupun currency sorry walaupun situasi chart dalam keadaan GBP JPY sedang dijual untuk temporary akan berlaku kenaikan pound sterling so GJ tak boleh dijual untuk tempoh masa yang sementara ini dalam keadaan meningkat demand masih berlaku 46 billion pound market memang move bukan 46 juta 46 billion pound lebih besar daripada 2.6 bilion jangan main-main dan ini adalah transaksi antara yang terbesar di dunia dalam nilaian pengambil alihan untuk uh, farmasi uh, so benda ni akan jadi highlight nanti di uh, Bloomberg Economic, di CNBC dan apa saja berita yang berkenaan dengan FTSE 100 terutama dalam stock market di Great Britain so bila kita dah nampak situasi begini secara tak langsung dia memberikan kita satu Uh, gambaran jelas bahawa okay pound sterling will be bid pound sterling will be demand so GJ boleh jual tak boleh tapi bukan masanya now dia sedang meningkat sebab stake ataupun stockholder untuk jualan ini akan berlaku dengan nilai yang cukup besar automatically pound akan support tuan-tuan betul -tuan? Tuan, tuan no? Ha, lain kan dia dah settle waktu 8.95 ini adalah deadline yang diberikan terhadap um, Uh, Shiro uh, companies uh, oleh Takeda untuk um, melangsaikan bayaran perpindahan pengambilalihan uh, saham dalam pemilikan uh, Takeda Pharmaceutical oleh Shiro dengan nilai sebanyak itu uh, GBP memang support ya yeah, tuan-tuan uh, mungkin cuma yang membezakan adalah berapa lama sustainable GBP boleh kekal sama ada GBP versus US dollar GBP versus JPY Euro versus JBP GBP CAD Dan segala-gala bentuk PPPP P ha. Itu lah dia Panadol jangan lupa Lebih sikit tekan Okay Baik Itu secara tak langsung Kenapa saya memilih Ataupun saya rungkaikan Apa perkara yang penting Untuk sepanjang minggu ini Dan menghadapkan untuk minggu depan Okay saya habiskan sedikit lagi Tadi kita lihat tentang Situasi pound sterling Dan Untuk seterusnya uh, pada hari Jumaat nanti okey kita ada ah Markani juga akan bercakap untuk hari Jumaat itu pada jam 10 malam uh, ini adalah satu um, conference ataupun uh, pembentangan daripada Markani tentang situasi Bank of England dan juga situasi uh, inflasi outlook yang dijangka akan menjadi rujukan kepada bulan 5 tersebut iaitu 9 hari bulan 5 Eh 95 pula Baru tadi Pak Ah, Sorry uh, 10 hari 95 maafkan yeah. saya ni. Uh, yang baru saya nyatakan tadi uh, Jadi ini akan mempengaruhi Pound sterling Sehingga kan pound sterling memang telah dalam perhatian sekarang ini uh, Dan semua spekulasi Ataupun sentimen terhadap pound sterling Menunjukkan positif Sign Iaitu positif sign yang mm, Membeli Dan memiliki pound sterling di kali ini uh, Agak uh, baik berbanding dengan menjual. Jika menjual bermakna JPY kena jual kan? So kena beli yen. Ha, jika uh, membeli bermakna kena beli GDP menjual yen. Dia terbalikkanlah. Berjejak dengan GDP US dollar. ok dan harus diingat peperangan ataupun the trade wars sekarang ini masih lagi berlaku dan setiap data dependent tentunya akan memberikan um, pulangan ataupun kesan yang berbeza-beza menyokong situasi semasa. Okey, untuk sepanjang uh, rentetan ataupun uh, kupasan untuk sepanjang minggu ini tentang segala bentuk high impact yang kita lihat mempengaruhi pergerakan pasaran, ya. Yeah. Dan secara tidak langsung um, kita ada pilihan euro untuk bermula besok insya-Allah. Okey, jelas ada pilihan euro di sini dan ini adalah very volatile. Amat nanti nanti kan oleh semua traders-traders euro USD, euro JPY, euro GBP dan roro-ro -ro -ro lagi hujungnya, roro bin <laughs> pun ada. Okey. Dan seterusnya di the next day JPY pound sterling dan di malamnya ni dia GBP yang rentetan daripada sepanjang saya berada di Pulau Pinang Uh, saya menyaksikan pelbagai bentuk perkongsian analisis daripada trader-trader yang hebat Yang penuh berpengalaman untuk melihat sejauh mana kekuatan Pound Sterling uh, Di mana mereka melihat menjual Pound Sterling amat baik sehingga kepada penghujung tahun Saya senyum je ya? Hmm, okey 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 Tak ada masalah, boleh nak jual uh, Dan ada yang mengatakan uh, Pound Sterling boleh uh, membuat sedikit upset Untuk lebih mendapat demand kerana apa kerana situasi untuk menjual pound sterling sudah sampai kepada paras yang uh, oversold untuk kembali kepada retracement uh, saya kata perkara-perkara begini tidak ada masalah kefahaman anda membantu dalam trading anda untuk uh, create profitable masing-masing okay. uh, as a macro economy analysis saya melihat bahawa yang paling mustahak sekali kita tahu apa yang mendorong pasaran untuk bergerak selain daripada tuan-tuan lihat Uh, cat itu terbentuk, pattern ini terbentuk, itu perkara terjadi tapi apa sebenarnya yang mendorong pasaran, itu yang penting sebab tanpa aspek dan musabab dia takkan terbentuk pattern-pattern dalam cat tersebut takkan simply-simply ada uh, candlestick kan, uh, tak ada masalah Okey, saya kembalikan kepada DJ Paksa Tutoy untuk pusingan ini sebelum saya kembali pada pusingan kedua dan Uh, kita lihat situasi-situasi kaunter yang bersesuaian sepanjang minggu ini untuk sama-sama kita kongsikan. Kembali kepada Jeppat Sututui. Terima kasih. Okey, uh, baiklah tuan-tuan dan puan-puan, uh, kepada semua, kita akan kembali lagi kepada Iqbal Idris ya berkenaan dengan Euro USD akan dikupas kejap lagi uh, berkenaan uh, untuk jangka pendek ya. Eh. Okey, short momen uh, okey, <coughs> boleh. Kemudian Feronizam uh, uh, Euro JPY rasanya tadi awal di sebelah awal kita dah terangkan so dan uh, pada kita akan ke sesi yang kedua bersama dengan cikgu Khairun Nizam ataupun Yun CTC dalam segmen segmen fundamental. Okay? Stay tune CTC.fm. Okay, ah uh, baiklah kita sambung kembali ke segmen yang kedua, uh, sesi yang kedua dalam uh, segmen bicara uh, fundamental bersama dengan cikgu Yun CTC dan kita terus ke daripada cikgu lah uh, kita pun tak banyak masa lagi untuk bersama dengan cikgu kita hmm. dengarkan uh, untuk soalan insya Allah cikgu akan jawab hmm. uh, boleh cikgu? baik silakan uh, sikit uh, pertanyaan tentang Euro JPY dan juga uh, Euro USD untuk uh, short moment <coughs> Euro JPY? Uh -huh. Euro US Dollar? ok baik, um, Okay, okay saya, saya sedang tengok kaunter Euro US Dollar baik. baik untuk Euro USD bagi jarak masa dekat ataupun jarak masa sederhana dan keseluruhan Uh, macam mana yang saya kongsikan di Pulau Pinang bahawa uh, melihat skop sesuatu carta itu adalah melihat sejauh mana kefahaman kamu tentang trend tu yang pertama Okey, kita tengok pada trend yang besar dulu iaitu trend bulanan monthly eh commonly saya akan ajar begini apa yang kita nampak kat sini adakah euro sedang naik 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 atau euro turun ni euro naik Okey, jawapannya sedang apa euro sedang naik sebab sekarang tengah naik kan Okey, itu satu kefahaman yang pertama. Kedua, itu time frame yang lebih besar. Kecilkan sedikit. Adakah ia masih naik lagi? Masih naik lagi? Okey, ke bawah lagi. Ini fahamkan dulu. Tengok, masih lagi naik dan semakin jelas. Dan semakin naik, naik dan naik. Okey, tu clean. Masih dengan naik. Kedua, kita kecilkan sedikit untuk time frame D1. Ah, ha, ni agak ber zigzag zigzag. Ha, sejauh mana zigzag? Average-nya masih naik. Namun, secara keseluruhan, untuk uh, apa yang kita nampak dalam situasi tidak menunjukkan arah yang nyata bagi sama ada menjual atau membeli mendominasi bagi paras ini. Ini zon ini dilihat sebagai zon situasi um, harga dalam keadaan uh, tidak tidak ni ya, tidak memiliki arah yang jelas. Untuk kategori H4, ah uh, ni sedang jatuh. Maknanya untuk kategori H4 yang akan membawa Uh, momentum ataupun pergerakan sehingga hujung minggu commonly H4 ni dia bawa sampai seminggu baru dia akan ha berhabis trend dia ok masih dalam situasi descending iaitu sedang jatuh frame Dari -dari H1 bagi jarak dekat ataupun jarak-jarak intraday intraday kita masih dalam situasi yang me menurun atau jatuh dan untuk mereka yang scalper tengok lagi juga dalam keadaan yang sedang jatuh ok sedang menurun sedang menjual dan lagi dekat skoper ha semakin jelas semakin jatuh trend. Okey, selesai. Itu apa yang kita nampak yang kita lihat namun untuk kita kupaskan lagi, kita perlu penguasaan dalam candlestick pattern dan apakah pattern yang terbentuk daripada setiap kejatuhan dan kenaikan ini bagi membantu adakah kita membeli atau menjual juro bagi jarak dekat, jarak sederhana ataupun jarak jauh. Untuk jarak jauh, situasi ini dipanggil sebagai situasi peluang untuk melakukan um, Commonly melakukan jualan bagi jarak masa yang singkat ha, Ini satu perkara Jika dilihat pada situasi ini Saya akan menjual euro US dollar Okey, saya akan menjual Tinggal kepada paras mungkin sampai di sini 1,2034 bagi take profit saya Sekarang 1,2 2170 take profit pertama take profit kedua dan ini ada support di sini saya buang garisan ini sedikit nampak kan kawasan ini ini secara mudah mengenal, menguasai uh, situasi uh, ni kawasan kita ni. Uh, ini adalah take profit bagi mereka yang menjual. Okey sebab setiap kenaikan wave akan berlaku korektif ataupun pemotulan harga dan ini adalah zone yang akan kita kejar untuk melihat sejauh mana euro bertahan dalam menjual. Ini akan terkesan bermula besok semasa ECB press conference nanti akan diceritakan. Okey, kembali kepada weekly pula. Adakah relevan nak menjual? Okey, tadi dah nampak kan kat sini satu. Ni untuk monthly. Bermakna trend yang terkini ascending dia di mana? Yang ini. Ni sat A, B, C. Ah, macam tu. Jadi ambil lagi satu fibo retracement. Baca lagi. Naikkan balik yang paling atas. Okey. This is a common basic yang ada dalam MT4 ya, eh, tuan-tuan. Tak ada custom, tak ada apa. Apa yang ada dalam MT4 itu kita gunakan, kita fahamkan tidak boleh membantu Okey, ini tadi untuk support yang dah kita nampak TP untuk di uh, monthly ni yang ini Betul? Kawasan ni kan? Haa ni Dan bacaannya tepat Kemudian kita kembali pada weekly tadi Baik, ah, ha, berlaku support pada 2185 Dan bertahan Ini ada satu sokongan bertahan di sini nampak? Ha, ni satu batang ni dan satu batang ni Dan di mana hari ini nak, yang uh, kita akan sasarkan Kita nampak kita tarik satu retracement FIBO di 38 dah pun cecah sasaran yang kedua yang akan kita kejar adalah jatuh di di satu uh, monthly punya uh, sasaran harga iaitu di kawasan 2034 dan juga 1935 kawasan ini ni ya, ini ada satu ini dipanggil sebagai bearish engulfing ini adalah pattern dipanggil sebagai morning star di mana kekuatan bias dalam candle ini amat kuat Ingat? Satu, dua, tiga candle gagal untuk memecahkan support pada paras 12173. Melainkan sesuatu yang besar, yang huge seperti press conference Mario Draghi, ketidakstabilan euro ataupun apa saja situasi elemen yang mematahkan pasaran baru euro boleh jatuh terus sampai ke bawah-bawah dan sampai bawah. Sekarang tak ada. Bertahan tak dia? Bertahan kan tuan. Euro cukup kuat untuk naik sebenarnya. Okey dan sebarang kejatuhan harga adalah bersifat sementara di atas kegagalan uh, ekonomi data di Amerika Syarikat. Okey, dah nampak. Kemudian ke depan lagi, di D1. Ha ni tadi saya kata berbelit-belit kan. Terkelit, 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 terkelit. Tak apa, Fibo ni masih masukkan lagi. Kita dah cari pada monthly, pada weekly dan sekarang di daily pula. Okey, dah tahu ini zone di monthly. Ini zone di daily. 1 2 3. Dia gagal lagi untuk memecah masa bertahan. Sejauh mana dia nak pergi jauh? Okey, cari pattern yang sempurna. Apa yang sempurna? Okey, sedang jatuh, sedang naik, eh naik, jatuh. Kan? Ni yang paling tinggi. Jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh, naik, jatuh. Okey. Yang lengkap apa? Yang lengkap yang sebelah sini. Yang ini belum lengkap ni. Candle ni masih candle jatuh, kan? Sedang bearish. Belum lengkap. Yang lengkap sebelah dia. Okey, ambil satu retracement lagi. Five volt retracement, tarik lagi satu. Okey trade lagi satu. Bila kita tarik retracement, ini adalah untuk retracement menjual Dan sekarang sedang menjual kan? sedang melakukan dan dia sedang mencuba 38.2 bacaan fibo untuk D1 dan D eh, weekly dan juga di monthly. Ini dah jelas. Dan bacaan selepas jatuh 38.2 fibo retracement akan cuba untuk commonly uh, fungsinya mencari 161.8 di mana di sini. Ni harga dia. Yaitu 12091 dan inilah TP untuk seller pada jarak dekat sekarang ini untuk dikejar pada hari esok. Seterusnya lagi bawah dan lagi bawah dan ke bawah, ya. Yeah. So, zero boleh dijual. Right? Okey. Kembali kepada H4. Apa kita nampak pada H4 pula? So, setelah monthly, weekly dan daily menampakkan peluang menjual atas retracement yang berlaku, adakah di H4 valid untuk menjual juga? Kecilkan sedikit. Apa? Yang mana? Yang mana dah lengkap? Ah, tentu sebelah dia yang lengkap kan? Trend yang sebelah ni kan? Ni dah lengkap Satu Trend semua lagi Yang ini belum lengkap Man? tengah berjalan kan? Nampak kan? Dia kena bersih macam ni Bersih ha, Ni bersih Dah selesai Okey dah dapat pattern Ni dah selesai Ni belum selesai Walaupun nampak dia dah tunjuk Dah buat satu lower price Tapi candle ni belum selesai It's not valid Until the next candle shows up ke shows off <laughs> Macam tu lah <laughs> so, Show off, show off Tentang bahasa Inggeris lah Dia pun pening dengan bahasa dia Dia sedang jatuh So ke mana kita nak kejar Okay 38.1 Kecilkan sedikit Tengok di mana H4 Kecilkan lagi Kecilkan lagi Sehingga kita nampak Bacaan H4 Ya kita dah nampak Tuan-tuan Ini tadi bacaan 38.2 Di monthly Bacaannya di weekly Di daily Yang ini di H4 26.1 lagi rendah 2.1116. Ada berapa TP? 1 TP, 2 TP, 3 TP, 4 TP. Untuk mereka yang menjual euro, boleh jual euro setakat ini di monthly, weekly, daily H4 boleh jual euro. Ha, boleh as a seller you boleh jual euro, okey? Alright. Untuk intraday ataupun intraday, intraday dan intraday. Eh. Okey, H4 ni sasarannya adalah seminggu. Sehingga bila? Sehingga di Jumaat nanti. Esok Jumaat, lusa Jumaat, okey? Dan untuk H1 Oh valid ke tak nak menjual euro ni Nak sekapa-sekapa pun jadilah Ataupun untuk hari ni punya entry Bawa kepada besok Kecilkan sedikit Mana yang trend yang lengkap Tentu sebelahnya yang lengkap Okey besarkan sedikit Supaya kita nampak Ah ha, ni trend yang lengkap Ni masih lagi Ah ha, ni hampir lengkap kan Dah keluar satu candle Bullish Okey ni kita boleh ambil Sebab dah lengkap ha, Ambil satu retracement Ah ha, ni dah lengkap Ah ha, ni terbalik pula H1 dah lengkap Okay. As, a scalper. as a scalper as a formation dalam retracement fibo commonly daripada satu stage ke satu stage bacaan yang diberikan adalah bacaan yang standardized okay as a standardized ambil satu marking kat sini okay dia berlaku re rejection untuk lebih jatuh dan mendapat belian sekarang ini dan mencecah 23.6 so commonly dia akan ke harga ke mana dia akan ke paras kedua 38.2 dan Berjaya dicecah oleh candle sebelumnya jam berapa? Sekarang jam 11, jam 10, jam 9. Tetapi reject lalu mengalami kejatuhan dan berlaku satu bearish tapi hampir dibatalkan. Bearish candle ni hampir terbatal jika candle yang sedang berlaku formation bullish ini lebih 50% iaitu di paras harga yang ini. Ini yang saya marking ni nampak. Ni ada satu condat ni kan? 50%. Dan sekarang dia dah 70, 80% bermakna dia akan terbatal bearish ini jika dia lengkap jam 12 malam nanti lebih kurang uh, sekarang dah 12.30 30 minit lagi dia akan ke paras bullish engulfing bagi paras 2196 hingga 2200 so at this level euro boleh dibeli dalam jarak yang dekat bagi berapa pip Thet, lebih kurang 13 pip 15 pip ha. boleh lah saya trade 10.0 13 pip ada 1300 dolar. Oh. Tuan-tuan boleh ambil withdraw kan? Senyum-senyum senyum. senyum, senyum, <laughs> ah, yeah. Okey. So untuk hedge 1 Euro boleh dibeli dalam jarak masa yang dekat SS Scalper. Sampai mana maksimum dia? Maksimum sasaran untuk dia berhenti adalah di paras ini. Ni ha. 2214 iaitu 161.0. Lihat baca ni dia bertindan tak dengan mana-mana time frame H4. Perhatikan. Ada tak? Ada tuan-tuan di sini. Ni ada bertindan. Maknanya dia dia matching. Harga ni dia matching. So bila dia matching, dia matching nampak ni ni. Nampak kan? Besarkan sikit. Dia match, dia match di sini. Tak nampak lah saya. Tadi dah nampak. Maafkan saya. Saya okey, dia match di sini. 2291 ni ni paling tinggi yang dia akan capai setakat ini Sebelum dia mencecah untuk lebih tinggi Iaitu bagi bacaan uh, Di weekly Di monthly dan di daily Match di 1.1.68 Di dalam bacaan time frame H1 Untuk retracement Ataupun korektif daripada jualan yang sedang berlaku Dan sekarang kita tengok Candle di H1 ini Mengatasi 50% Di sebelahnya dan sedang aktif Kita perlukan cukup Satu jam untuk melihat sebelahnya candle seterusnya Adakah momentum membeli ni Mampu untuk kesasaran pertama TP kita Walaupun di antara 15 pip hingga 20 pip Ke paras 12196 Sebelum kita sasarkan yang seterusnya Yang atas sedikit 12200 ha, Kemudian yang ini 12214 Ada 1 TP, 2 TP, 3 TP Untuk retracement yang berlaku Di time frame H1 As a scalper, you boleh beli InsyaAllah, yeah, boleh profit di M30 masih situasi yang sama di M30 telah membatalkan bearish engulfing yang ini sebelah ni dah terbatal ini dipanggil sebagai doji dan doji menunjukkan doji uh, bullish uh, apa ni uh, bullish engulfing sudah mula membentuk untuk lengkap ni bermakna di time frame M30 euro setakat ini tak boleh dicual kena dibeli seketika untuk jarak dekat S.S. scalper. tadi tanya, tanya jarak dekat kan maksud kan? Ya, betul. Kita okay, nampak. Seterusnya untuk lebih kaya macam saya <laughs> di M15. Ini orang malas ni macam saya trade M15 ni. Ah, ha, apa saya buat di M15? Okey, macam biasa pattern yang lengkap. Ah. Dah nampak dah pattern yang lengkap. Saya akan beli atau saya jual? Saya akan beli euro US dollar. Memang saya akan beli euro US dollar di M15. Hmm. Saya akan beli. sebab saya dah nampak untuk S&P jarak dekat 10 pip 15 pip sudah ada bullish engulfing yang solid terbentuk 1 2 2 3 batang dan sekarang harga sedang uh, menguji resisten ataupun sekatan di 2186 dan TP seterusnya adalah uh, 12194 TP ketiga saya 12201 TP tertinggi saya adalah 12210 hingga 12214 di kawasan ini TP tertinggi saya saya marking satu kat sini Okey, ini sasaran saya lah. Jika bullish engulfing ini terus menguasai pasaran bagi jarak dekat di kawasan ini. Ah, ni TP1. Ni TP1. Ni sekarang ni saya entry buy. Okey, satu TP1, TP2, TP3 di zon ini. Baru saya akan exit pasaran untuk lihat sejauh mana dia relevan atau tak untuk bertahan dan yang tertinggi sebenarnya akan mencecah 161.8 iaitu 12228 yang ini daripada harga ini Harga 1214 ini saya akan tunggu esok untuk Mario Draghi memberi ucapan beliau. Adakah dia terus menyokong statement ini bahawa Euro adalah semakin baik menjelang suku tahun ketiga dan keempat? Sebab sasaran utama Euro saya adalah pada paras harga ini, tuan-tuan. Ini sasaran Euro saya. Untuk Euro pada paras harga 1.30. Average di sini. Di sini. Atau di sini sini ni harga sasaran saya 1.330 kat sini lah Boleh saya Lebih kurang Ok Untuk euro lebih tinggi Mengatasi uh, Paras harga 1.2529 Kepada 1.30 Ni secara rafiga figure lah Saya tunjukkan eh Secara overview saya uh, Ni menjelang bila Untuk sehingga kepada Sepanjang tahun ini Sehingga berakhir 2018 InsyaAllah Sekali okay, satu euro tiga puluh sen, sorry, satu dolar tiga puluh sen bagi kadar tukaran satu euro adalah sasaran makroekonomi untuk tahun 2018. Um, sekarang harga, maafkan saya, saya besarkan sedikit. Okey, sekarang harga kita satu dua satu lapan tiga. So maknanya kalau satu tiga ratus ada berapa ratus pip, ribu pip dia nak kejar lagi atas, lagi tinggi kan? Uh, lagi tinggi insyaAllah Jadi Walaupun di sudut teknikal melihat bahawa sekarang menjual euro amat relevan. Betul, boleh jual. Ni jual, ni jual, ni jual. Saya dah tunjuk dah. Saya rasa di luar sana pun uh, um, dah nampak bahawa now is time to sell the euro. Very clean and clear. Even though kalau saya nak bertekak dengan Hazlan pun dia ada dia punya fakta kenapa dia kata ya yeah, dia akan jual euro. Momentum buy dia, momentum sell dia, extreme buy, extreme sell. Itu bergantung kepada formula ataupun formasi teknik masing-masing. Tapi as a uh, future as a forecast for the whole view pada saya menjual euro pada saat ini relevant untuk seketika but the whole picture is untuk melihat bahawa Europe Central Bank melakukan sesuatu dalam monetary policy mereka melancarkan quantitative easing melancarkan monetary stimulus dan seterusnya melihat euro kepada 1.30 1.30 0.30 kesasaran yang saya letakkan untuk 2018 harga average harga kat sinilah 1.30 ni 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 uh, ha, ni secara secara rambang lah eh saya bagi tahu macam tu okey baik sangat dulu daripada saya yang saya terima kasih pada malam ini uh, apa yang saya boleh kongsikan dan apa yang boleh saya nyatakan di sini bahawa apa saja perkara yang anda lakukan tidak kira apa jual komposisi trade method yang anda guna pakai sepanjang masa insyaallah saya akan saja bermanfaat bagi profit pada tuan-tuan pada anda pada semua teruskanlah tak ada siapa tak ada siapa menang tak ada siapa kalah sebenarnya Yeah? selagi mana kamu melihat ianya ada manfaat sesungguhnya inilah ada kebebasan kuasa yang Allah bagi dan kemudahan teruskan ya yeah? teruskan baik boleh kepada je pak tutor terima kasih okey uh, baiklah tuan-tuan dan puan-puan uh, tadi uh, sedikit perkongsian ilmu yang sangat baik uh, daripada pakar fundamental kita cikgu Yun CTC yang mana uh, merungkaikan tentang euro JPY USD ya eh, di mana jangka panjang jangka pendek uh, di mana anda boleh meletakkan dan apa pendapat anda anda boleh combine anda boleh uh, orang kata macam ni uh, dapat anda pertimbangkan uh, sama ada technical anda uh, dengan fundamental itu uh, sejajar ataupun uh, macam manalah uh, ya yeah. yang penting uh, setiap perkongsian itu adalah untuk uh, kebaikan kita semua sebagai trader uh, di luar sana semoga saya mendoakan semoga anda semua uh, menjadi trader yang konsisten dan bijaksana okey uh, sekali dulu pertemuan esok uh, kita sekali lagi bersama dengan My Sifu di Jenankal Uh, 4 petang Sehingga jam 12 malam Dengan itu Saya tinggalkan anda Dengan yang baik Datang daripada Allah SWT Setiap kesalahan Kesilapan datang daripada saya Atas, uh, atas kendaknya Dan kita akan bertemu lagi Assalamualaikum Lambai sikit je Bye okay. <laughs>